إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام وأصحابه شؤونهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayat mana? Surah apa? Dua satu. Dua satu kosong. فهزمهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Mereka yakni tentera Talut mengalahkan tentera Jalut, melumpuhkan dan mengalahkan mereka biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Semua af'al Tuhan pada hakikat, dengan pertolongan dan bantuannya. Dan Daud membunuh Jalut. Ada pendapat mengatakan dalam pasukan Talut ada Asyiyah bersama-sama 6 anaknya. Asyiyah bersama 6 orang anak. Sedang Daud adalah anak ke-7 yang masih muda dan bekerja sebagai pengembala kambing. Dan Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada nabinya bahawa Daudlah yang akan membunuh Jalut. Di tengah perjalanan yang menuju ke medan perang, ada 3 buah batu yang menyapu Daud. 3 buah batu yang menegur dan menyapa Nabi Daud alaihissalam dan berkata dengan kami, engkau akan membunuh Jalut. Batu itu berkata. Maka Daud membawa batu itu dan melemparkannya kepada Jalut hingga tewas dia. Ikut riwayat, kepompong besi yang dipakai kepala Jalut tadi tembus, bila ditembak dengan batu. Dan Talut kemudian menikahkan Daud dengan putrinya. Dan setelah itu Allah SWT memberikan kepada Daud pemerintahan. Itulah Raja Bani Israel. Sedangkan sebelum kekuasaan Daud, mereka tidak pernah berada di bawah satu kepimpinan raja. Dan Allah SWT memberikannya al-hikmah, iaitu menyeru makhluknya ke jalan yang benar dengan hikmah,
yang diberikan kepadanya dari Tuhannya, dan mengajarkan kepadanya apa yang dikehendakinya, ialah ilmu dan hikmah, mukjizat dan hal-hal yang luar biasa. Maka seandainya tidak ada perlindungan Allah Ta'ala yang menguasai dan memelihara aturan-aturannya di antara para hamba, hingga sebagian umat manusia dengan sebagian yang lain, itulah kezaliman sebagai orang dengan memberi kekuatan pertolongan orang yang zalim. Jawab dia, pasti rosak bumi ini yang akan semakin menumbuhnya kehinaan, kerusakan serta menjadi bahan kezaliman dan pembangkangan. Walakin Allah zu fadlin 'alal alamin. Tetapi Allah yang maha memperbaiki keadaan hamba mempunyai kurnia yang banyak atas semesta alam, agar setiap penghuninya menjadi seimbang dan mapan tanpa ada persaingan satu sama lain dengan cara yang zalim. Maka hikmat adalah menolak laula daf'ullahu nas ba'dhum bi ba'd. Kalau tak lakukan sedemikian, menjatuh antara satu, nasib muka bumi ini akan hancur. Mana kalau sekiranya kebatilan itu tidak dijatuhkan oleh jalan yang hak, menyebabkan kerosakan besar berlaku. Bermaharajaliralah kesesatan dan kezaliman ini. Qala Allah Ta'ala, tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq wa innaka laminal mursalin. Tilka rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Itu semua yang tersebut ialah ayatul, merupakan ayatullah, ayat-ayat dari Allah, tanda-tanda daripada Allah yang menunjukkan pengesaan zat dan pengagungan kepadanya. Dan kami bacakan kepadamu, wahai Rasul, yang paling sempurna dengan hak dengan sebenar dan sesuai dengan kenyataan. Wa innaka laminal mursalin, dan sesungguhnya kamu benar-benar salah seorang di antara nabi-nabi yang diutus, yang dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami sebagai rahmat bagi mereka. Bahkan engkau adalah utusan Allah yang paling mulia dan sempurna. Qala Allah Ta'ala, tilkar rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Tilkar rusul, rusul jamak daripada kalimah rasul, rasulun, rasulan, rusul. Tilkar rusul makna demikian rasul-rasul itu yang diberi anugerah khusus berupa wahyu ilham dan tanzil. Faddalna ba'dahum ala ba'd, kami lebihkan sebagian daripada mereka atas sebagian yang lain dengan bermacam anugerah dan kesempurnaan.
Ta'ala berikan kesempurnaan, kurniaan yang berbeza antara para rasul. Minhum man kallama Allah, di antara mereka ada yang Allah berkata-kata langsung kepadanya. Wa kallamallahu Musa taklima, Allah berbicara langsung terus dengan Nabi Musa AS. Kepadanya iaitu Nabi Musa AS. Wa rafa'a ba'dahum darajat, dan ada pula sebahagiannya Allah Ta'ala meninggikan beberapa darajat, iaitu mereka yang namanya dikisahkan Allah Ta'ala dalam kitabnya. Dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi. Kemudian kami mengangkatnya seperti ini dalam penyebutan nabi-nabi, maka engkau harus mencarinya. Maknanya semua nabi-nabi itu mempunyai kemuliaan-kemuliaan yang berbeza-beza diberikan oleh Allah. Oleh hasil kemuliaan paling tinggi, paling hebat ialah Sayyidul Mursalin, penghulu segala nabi dan rasul, itulah wa nabiyuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Dan kami berikan dari nabi mereka kepada Isa putera Maryam beberapa mukjizat yang jelas dan menunjukkan kenabian Isa. Serta di samping itu kami perkuatkan dia dengan Ruhul Kudus yang suci dari kerendahan aghyar secara mutlak. Tuan kurniakan. Dia adalah zat murni dan bersih dari segala iktibar. Betapa Allah Ta'ala Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan keutamaan Isa, Nabi Isa alaihissalam, dan Nabi kita, Nabi besar kita Muhammad SAW, ketika Allah Ta'ala berfirman yang maksudnya, dan kami kuatkan dia dengan Ruhul Kudus. Wa ayyadnahu bi Ruhil Kudus, kami takyid kuatkan dia dengan Ruhul Kudus yang Tuhan jadikan. Allah. Sedang ketika berfirman tentang Rasulullah SAW, Allah Ta'ala menyatakan, bukankah kami telah melapangkan dadamu, wahai manifestasi sempurna yang menampakkan zat kami yang suci dari segala sesuatu selainnya secara mutlak, dan telah kami menghilangkan daripadamu, iaitulah bebanmu, iaitulah huwiyah yang membuatmu terpisah dari kami. Itu benda itu tidaklah dibuangkan, keperasaan kediaan huwa dia. Mana nampak kepada diri satu siksaan besar, halangan besar menuju kepada makrifat sebenar Allah Ta'ala, yang memberatkan punggungmu. Kemudian sebelum tersingkapkan zat kami padamu, sebagaimana memberatkan punggung satu makhluk di balik hijab. Setelah itu kami tinggikan bagimu sebutan namamu. Iaitulah jika engkau telah usul kepada kami dan menghilangkan kemenduaan. Ini unsur tasyrik, menduakan. Dalam pandangan tak ada, dia je, tidak ada melainkan dia. Itu maksudnya tauhid tu. Kerana itu kau bersabda, barang siapa yang taat kepadaku, maka ia taat kepada Allah. Dia terus satu Tuhan.
Dan kau juga bersabda, barang siapa melihatku, maka ia telah melihat al-haq. Jadi kami firmankan kepadamu bahawa orang-orang yang berjanji setia kepadamu, sesungguhnya mereka berjanji setia kepada Allah Ta'ala serta berbagai simbol dan isyarat lain yang terdapat dalam Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak seorang pun di antara para Nabi yang dapat mengungkapkan tentang melihat Tuhan, tentang ru'yah ni, tak siapa mengungkapkan kecuali Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika bersabda, aku melihat Tuhanku pada malam Mi'raj. Maknanya terus direct dengan cara yang layak dan tidak ada sedikit pun keserupaan dengan makhluk. Allah. Mana tadi? Jadi tidak ada seorang pun di antara para nabi yang dapat mengungkapkan tentang melihat Tuhan, betul ru'yah dengan Tuhan, kecuali Nabi besar kita Muhammad SAW. Ketika dia bersabda, aku melihat Tuhanku pada malam Mi'raj. Aku melihat akan Tuhanku pada malam Mi'raj. Hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmizi, dan ia mengatakan hadis Hasan Gharib, dan juga Ablu bin Hamid, dia mengatakan pada hadis Hasan, mana Nabi dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aku melihat Tuhanku pada malam Mi'raj, kerana itu turunlah ayat yang berkaitan dengannya. Pada hari ini aku sempurnakan untukmu agama. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madinah. Hari ini mana aku sempurnakan agama dan nikmat dan redha Islam sebagai agama. Itu di antara penjelasan terang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW. Allah karim. Dan sabda Nabi SAW pula, itulah aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Innama bu'istu liutamimu makarimal akhlak. Aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak yang paling besar disempurnakan ialah menjadi seseorang yang tadi kufur kepada iman. Itu akhlak paling tinggi. Betul. Dan mukhtarul hadis Nabi gariskan pandu kesempurnaan akhlak banyak, tapi yang pertama sekali yang berletak di atas apa? Ialah quwwatan fid din, kuat berpegang dengan agama Ta'ala. Quwwatun fid din, kekuatan mereka berpegang pada akidah, pada perintah Tuhan, itu menandakan orang tu berakhlak. Kalau dia tak pegang Islam betul, itu bukan akhlak, dia tak ada akhlak. Kita layan bincang berakhlak. Ya, nak bincang berakhlak, buat forum di sini makan tudung tak pakai. Macam hal dan habis. Allah Ta'ala. Kerana itu turunlah ayat yang berkait dengannya. Pada ini aku sempurnakan untukmu agamamu. Bila ayat ini turun kan sahabat seronok kan. Kecuali Sayyidina Abu Bakar menangis. Ya, bila orang tanya kenapa, dia kata tak, kini kau menangis kerana orang seronok Islam dah sempurna. Kau ni tak faham kita. Bila Islam dah sempurna, Nabi bawa Islam. Bila Islam dah sempurna, Rasulullah SAW tak apa-apa lagi lah akan balik. Bau dia melaung. Ya, tu kata dalam ramai dia kena ada orang tua, ada kena orang muda. Ya, orang tua di pandangan dia jauh sikit. Orang pun zahir tu kan dah siap Islam. Tapi sebalik pandang jauh, Sayyidina Abu Bakar kata kau tak perasan. Nabi bawa Islam dah sempurna, buat apa? Tak lama lagi nak balik lah. Itu baru dia menjerit orang.
Dan sabda Nabi, aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Sebab Aus dan Khazraj dia perang ratusan tahun kan. Beribu mayat yang dah mati secara zalim. Berperang dulu, dia perang dia tak ada kedamaian kecuali kedatangan Islam. Jadi Rasulullah bawa, maknanya dapat selesaikan kumpulan yang paling hebat permusuhan. Akhir jadi macam adik-beradik, disatukan oleh Rasulullah SAW. Itu kelebihan bagi dia sallallahu alaihi wasallam. Yang taklah nanti sebagai sayyidul mursalin, penghulu bagi segala rasul alaihi wasallam. Serta sejumlah ayat dan hadis lain yang menjelaskan tauhid zati dan menggugurkan semua hubungan dan akibat secara mutlak. Sampai kepada tauhid zati, dia kena putuskan yang lain. Ya, jangan pandang yang lain. Sebab tu kita dikata sama makhluk kalau kita tak pandang dia. Anta ma'al aqwan ma'alam tu syahid al-mutawwin. Kamu berserta dengan makhluk mana terikat qalbi kita, tak pergi ke Tuhan. Ya, selama kita tidak syuhud dan musyahadahkan dia. Bila kita musyahadah, maka gugurlah pandangan khalqiyah. Ketika tauhid yang lagi jelas, lagi terang dan lagi hebat. Kemudian walau sya'allahu maqtatala allazi ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.